Intan binti Samad, seorang gadis yang membesar di sebuah pulau sejak usianya mencecah 10 tahun. Sejak dilahirkan sampailah usia 9 tahun, Intan bersama arwah ibunya, menetap di bandar. Ibunya meninggal dunia ketika Intan berusia 12 tahun. Sejak ibunya meninggal, Intan dibesarkan oleh makciknya atau kakak kepada ibu kandung Intan, yaitu Kamariah. Kamariah mengajak Intan tinggal bersama suaminya, Dahlan, dan anak tunggal perempuannya, Rubiah. Sebelum ibunya meninggal dunia, Kamariah dan keluarganya melayannya sangat baik. Tetapi, selepas ibunya menghembuskan nafas terakhir, penderitaan Intan bermula. Intan tidak pernah kenal siapa ayah kandungnya. Seringkali, Intan bertanyakan soal ayahnya pada ibunya. Namun, ibunya sering menjawab, ayah Intan sudah pergi jauh, dan tidak mungkin akan kembali. Pertanyaan Intan pasal ayah kandungnya tidak terjawab, hanya ibunya tahu perkara sebenar. Tetapi, sejak kematian ibunya, Intan tidak lagi berpeluang mengetahui kisah sebenar. Sejak kecil lagi, Intan sangat cemburu melihat anak-anak sebayanya mendapat kasih sayang dari sosok seorang ayah. Tetapi, apakan daya, Intan tidak mendapat peluang itu. Intan mengalami penderitaan berterusan sejak tinggal dalam keluarga makciknya. Dia disiksa dan dijadikan hamba. Intan juga sering dimaki, dan belakang badannya penuh bekas rotan. Dahlan juga sering memukul dan menamparnya untuk melepaskan geram. Lebih menyedihkan, orang di kampung tidak pernah ambil tahu tentang nasib yang menimpa Intan. Intan meneka, mungkin orang kampung menganggapnya orang yang patut dijauhi, karena digelar anak luar nikah. Tetapi, bukan semua orang kampung melayan Intan teruk. Sepasang orang tua yang tinggal di ujung kampung menganggap Intan anak sendiri. Intan sering datang ke rumah nenek dan datuk itu selepas menziarahi pusara ibunya. Intan juga belajar mengaji, ilmu tauhid, agama dan tulisan Jawi dari pasangan orang tua itu. Intan bersyukur karena dapat menguasai kemahiran membaca, berkat tunjuk ajar dari wanita yang Intan panggil Kakak Jamaliah, seorang guru. Walaupun tidak pernah bersekolah, Intan berjaya menguasai kemahiran asas yang diperlukan untuk meneruskan hidup. Namun, semuanya tidak kekal lama. Pasangan tua yang sudah dianggap nenek dan datuk sendiri terkorban. Rumah mereka dijilat api dan mereka terperangkap di situ. Tiada siapa yang tahu puncak kebakaran berlaku. Kakak Jamaliah juga telah berpindah ke bandar, selepas berkawin dengan seorang pemuda. Setiap hari, Intan perlu menyiapkan makanan untuk keluarga Kamariah sekeluarga. Intan juga perlu menyiapkan makanan tengah hari untuk Dahlan. Dahlan bekerja sebagai juru di sebuah tongkang, untuk mengangkut orang keluar dan masuk pulau. Dia akan pulang makan tengah hari. Intan akan berdiri di samping pintu dapur, melihat keluarga Kamariah makan, dan Intan hanya dibolehkan makan selepas keluarga Kamariah selesai makan. Untuk makan tengah hari, hanya Kamariah dan Dahlan yang akan makan. Rubiah hanya tiba di rumah ketika hari sudah petang. Rubiah bekerja di bandar sebagai kerani. Intan mengaku, dia cemburu melihat pencapaian Rubiah, yang mampu bekerja dan menyimpan uang sendiri. Dia ingin keluar bekerja dan bebas dari kehidupannya yang tidak ubah seperti seorang hamba. Tetapi ia hanya angan-angan. Intan tidak yakin mampu hidup di bandar. Dia tidak pernah sekolah seperti Rubiah. Rubiah yang sudah diberikan kebebasan penuh sebenarnya cemburu terhadap Intan. Intan seorang menawan dan memikat mata setiap pemuda. Rubiah mau jadi seperti Intan. Dia ingin bersaing dengan Intan agar semua pemuda di pulau tertarik padanya. Disebabkan itulah, Rubiah menghabiskan uangnya untuk berdandan, bersolek, dan mengubah gaya rambut mengikut tren. Rubiah juga suka mengenakan pakaian ketat, dan Rubiah tidak pernah sedikit pun ditegur oleh ibu bapanya. Kamariah dan Dahlan nampak macam menggalakkan anak mereka berpakaian seperti itu. Intan sebenarnya tidak selesa tinggal di rumah makciknya, apatah lagi melihat renungan Dahlan yang seolah-olah mahu menodai tubuh sucinya. Intan sering gelisah dan ketakutan setiap kali memikirkan pandangan Dahlan. Intan juga sering diganggu seorang pemuda, yaitu Roslan. Pernah sekali, Intan pergi ke kedai runcit untuk membeli barang dapur. Roslan mula mengganggu Intan. Dia mau Intan menjadi kekasihnya, tetapi, Intan bukanlah seorang perempuan murah dan mudah digoda. Intan akui, Roslan berwajah kacak dan sering membantu orang buat kerja tanpa mengharapkan upah. Tetapi, ramai orang tidak senang dengan Roslan yang digelar Samseng Kampung. Roslan tercabar dengan penolakan Intan. Depan Intan, Roslan bertegas, dia akan pastikan Intan jadi miliknya suatu hari nanti. Intan beri peringatan untuk diri sendiri, dia perlu berhati-hati dengan Roslan. Dia tidak akan biarkan dirinya menjadi mangsa buas lelaki seperti Roslan, lelaki yang dianggap penjahat. Pada suatu malam, Intan terdengar Dahlan meninggikan suara memarahi Rubiah.
Intan mendengar setiap perincian perbualan mereka dari dapur. Dahlan mendesak Rubiah beritahu siapa ayah anak dalam kandungannya. Dahlan juga menampar pipi Rubiah. Kamariah minta suaminya berhenti menyakiti anak mereka. Pasangan suami istri itu kemudian bertengkar, saling menyalahkan. Dahlan meletakkan kesalahan pada Kamariah. Rubiah jadi seperti itu karena sering dimanjakan dan tidak dikawal pergaulan. Kamariah menempelak, dia tidak mau disalahkan. Dahlan juga bersalah karena tidak menegur Rubiah. Dahlan mempertahankan diri, dia menegaskan, setiap kali dia mau menegur Rubiah, Kamariah pasti melenting. Ketika Rubiah menjelaskan, bapak anak dalam perutnya ialah Osman, pelayan hotel di bandar, dan Osman tidak mau bertanggung jawab, dia menuduh Intan sengaja perangkapnya untuk berkahwin. Dahlan tidak berpuas hati, dia mau mereka bertiga ke bandar berbincang empat mata dengan Osman. Kamariah yang sedar Intan mencuri dengar di dapur, telah memberikan amaran pada Intan untuk menutup mulut, dia akan pastikan Intan terus tersiksa jika rahasia itu terbongkar. Intan hanya mengangguk, dia akan pastikan rahasia tersimpan rapi, dia bukanlah gadis yang suka bergosip. Intan mengiringi kepergian mereka dari halaman rumah, sempat Kamariah berpesan, jika orang bertanya kemana mereka pergi, Intan perlu jawab, mereka ke bandar untuk berjumpa saudara. Kamariah juga berpesan, Intan perlu tutup mulut dan jaga rumah dengan baik. Intan sudah 2 hari sendirian di rumah, Kamariah dan keluarga masih lagi di bandar. Intan dapat merasakan ketenangan luar biasa, hati Intan senang dan tenang. Namun, ketenangan yang Intan baru rasakan tidak berkekalan lama. Ketika Intan sibuk minum air di dapur, seorang lelaki berpakaian serba hitam melompat masuk dari tingkap bilik. Lelaki itu memadamkan lampu colok, dan ketika Intan masuk semula ke bilik, dia tidak hiraukan lampu yang dipadamkan. Intan bersiap sedia membaringkan diri ke atas tilam untuk beradu. Intan terkejut ketika lelaki itu mengacukan benda tajam, dia tidak dapat mengenal pasti siapakah lelaki yang sanggup datang coba menodainya, tetapi Intan yakin lelaki itu bukan Roslan. Selepas puas memperjuangkan menyelamatkan kesucian diri, Intan berjaya mematahkan serangan lelaki yang tidak dikenali. Intan terus keluar dari rumah, dia tidak pasti arah mana yang dituju. Dalam pikirannya ketika itu, hanya mau melarikan diri dari lelaki yang berperangai seperti binatang. Lelaki berpakaian serba hitam menahan rasa sakit di kepala dan dadanya, dia mendengus, kecewa tidak dapat menikmati tubuh Intan. Lelaki itu bersumpah, satu hari nanti, dia akan tundukkan Intan. Lelaki itu terus keluar dari tingkap. Asad keluar dari hemah, dia dan 3 orang rakannya melakukan aktiviti perhemahan di pulau selama 3 hari. Malam itu ialah malam kedua mereka di situ, dan esok ialah jadwal mereka pulang ke bandar. Asad menikmati suasana malam, ketika itu waktu sudah pun menunjukkan pukul 11 malam. Asad duduk di pohon kayu, sebelum berjalan ke tepi pantai, menghirup udara segar dan menghilangkan rasa mengantuk. Merenung ke laut, Asad mula mengimbas kembali kenangan semasa pengajian di universiti bersama 3 orang rakannya. Mereka sering melakukan aktiviti sama, semasa masih bergelar pelajar. Awalnya, Asad enggan mengikuti aktiviti perhemahan, karena tuntutan kerja. Kini, dia tidak menyesal turut serta, dia dapat merasakan suasana tenang dan mendamaikan. Asad mula mengatur langkah kembali ke hemah, dan tiba-tiba dia terjatuh ke pasir pantai karena dilanggar seorang gadis kecil molek. Banyak persoalan timbul di benak Asad ketika melihat penampilan gadis di depannya yang berpakaian tidak lengkap dan nampak macam koyak sana-sini. Asad mula berpikir, apakah gadis di depannya coba diperkosa atau telah diperkosa. Intan nampak ketakutan, ketika sadar dirinya terlanggar seorang lelaki, dia sangka lelaki itulah yang coba mencabut kehormatannya. Intan mula mempertahankan diri. Asad coba menenangkan Intan, dia menggenggam tangan Intan dan bersuara tegas, dia tidak akan mencederakan gadis itu. Intan mengeluh kesakitan, tangannya dicengkam terlalu kuat. Asad melepaskan genggaman tangan. Asad geram dan marah, selepas mendengar penjelasan mengenai kejadian yang berlaku pada Intan. Asad memberikan jaketnya pada Intan, mulanya Intan menolak, tetapi selepas Asad kata, penampilan Intan ketika itu nampak macam sengaja menggodanya, akhirnya Intan akur, dia memakai jaket dan mula menjawab setiap persoalan dari Asad. Sebenarnya, Asad ragu dan curiga dengan Intan, ketika Intan tidak menjelaskan lebih lanjut, mengapa dia tidak melaporkan kejadian pada ketua kampung. Intan tahu tentang kecurigaan Asad, tetapi, Intan tidak mungkin menjelaskan kisah hidupnya di pulau itu, secara terperinci kepada lelaki yang tidak dikenalinya. Intan sedikit pun tidak pernah terfikir untuk melaporkan kejadian kepada ketua kampung, dia tahu orang kampung tidak akan percaya padanya, apatah lagi selama ini, orang kampung sering menghinanya anak luar nikah.
Intan coba bangun dan ingin beredar dari situ, tetapi keadaannya terlalu lemah. Asad mengajak Intan ke unggun api berdekatan dengan Hema untuk memanaskan badan. Di tepi unggun api itulah, Asad mengakui kecantikan semula jadi Intan. Asad berdebar dan muncul satu perasaan yang tidak dapat dijelaskan dalam hatinya terhadap Intan. Begitu juga Intan, setiap kali dia dan Asad bertatapan mata, jantung berdegup laju. Mereka mula tahu nama masing-masing selepas memperkenalkan diri secara ringkas. Tanpa Asad dan Intan sedari, Roslan memerhatikan kelakuan mereka di pantai. Dahlan telah mengamanahkan Roslan untuk menjaga Intan, dan Roslan menunaikan permintaan Dahlan. Dia sengaja datang malam itu ke rumah Dahlan untuk melihat Intan. Tetapi Roslan terkejut melihat Intan berlari keluar rumah dengan pakaian yang tidak lengkap. Roslan mengikuti pergerakan Intan, dan Roslan menyaksikan Asad dan Intan berkelakuan tidak senonoh di tepi pantai. Roslan melihat dari jauh dan terus menganggap Intan sedang bermesra dengan Asad. Tanpa menyiasat perkara sebenar, Roslan menuju ke rumah ketua kampung untuk melaporkan perbuatan Intan yang sungguh memalukan. Asad masih tidak sadar kejadian yang bakal menimpanya. Dia sempat membuat 2 gelas kopi, segelas diberikan pada Intan, dan segelas lagi untuk dirinya. Mereka menikmati air kopi tanpa suara. Suasana senyap tiba-tiba berubah riuh. Pak Leman dan beberapa orang lelaki datang ke situ sambil memegang obor. Asad coba bertenang, walaupun hatinya kuat mengatakan, sesuatu yang buruk bakal berlaku. Pak Leman menegaskan, Asad dan Intan sudah melakukan zina di pulau itu. Asad menafikan sekeras-kerasnya dakwaan Pak Leman. Asad meninggikan suara, dia tidak pernah menyentuh tubuh Intan. Asad juga ingin tahu, siapa yang menimbulkan fitnah keji seperti itu. Intan menerangkan kejadian sebenar, selepas Asad memintanya untuk buat penjelasan, dan Intan menjelaskan, seseorang coba merogolnya, dia berlari sampai ke pantai, dan tidak sengaja terlanggar Asad. Roslan menuduh Intan menipu, dia menambah sedikit perasa dalam cerita, kononnya, Intan pernah mengajaknya melakukan perkara yang tidak senonoh, tetapi Roslan menolak. Intan tidak mengalah, dalam keadaan menangis, dia tetap mempertahankan diri, dia berani bersumpah, dia tidak pernah berniat untuk melakukan perkara tidak senonoh, dan dia bukan perempuan yang senang-senang serahkan tubuh badan pada orang. Intan menegaskan, Roslan menipu, dan sengaja memfitnahnya. Asad mengeluh kesal, dia mula percaya dengan penjelasan Roslan. Asad tidak lagi mengagumi Intan seperti sebelumnya. Asad mula menganggap Intan sebagai perempuan tidak baik. Pak Leman buat keputusan yang terbaik untuk Intan. Dia tahu Intan gadis baik, walaupun orang kampung sering menghinanya. Dia juga tahu Roslan ada niat buruk pada Intan. Dari tadi Pak Leman dapat membaca senyuman Roslan. Nampak Roslan sengaja mau menjatuhkan Intan. Tekaan Pak Leman memang tepat. Roslan sebenarnya mau Intan diusir dari kampung. Roslan merancang akan membawa lari Intan ke sebuah pulau dan melakukan sesuatu untuk beri pengajaran. Tetapi, niat Roslan tidak dapat dilaksanakan. Pak Leman memutuskan Asad harus bernikah dengan Intan malam itu juga. Asad tidak bersetuju. Dia mengaku sudah mempunyai anak. Pak Leman tegas berkata, lelaki Islam boleh berkahwin 4. Sempat juga Asad dan Pak Leman saling ugut-mengugut untuk saman malu. Asad juga tuduh Intan sengaja pasang perangkap agar mereka berkahwin. Tetapi akhirnya, Asad tidak diberikan pilihan. Dia setuju bernikah dengan Intan. Asad, 3 orang rakan baiknya, Intan, Pak Leman dan beberapa orang kampung bergerak menuju ke rumah Pak Leman untuk melangsungkan akad nikah. 3 orang rakan Asad, yaitu Bahrain, Maslan dan Suratman, tertanya-tanya kesalahan apa yang mereka telah lakukan, sampai dibawa ke rumah ketua kampung. Intan masih duduk di kerusi dalam sebuah bilik. Di situ Pak Leman menjelaskan niatnya nikahkan Intan dengan Asad. Pak Leman mau Intan tinggalkan pulau, dan pindah ke bandar untuk mulakan hidup baru. Pak Leman kasihan melihat Intan yang sering dicaci, dan dimaki. Intan mula memahami tindakan Pak Leman. Tetapi, sempat Intan berkata, Asad memandangnya dengan pandangan kebencian, dan istri Asad pasti akan terluka jika suaminya bernikah dengan perempuan lain. Intan cadangkan agar Pak Leman batalkan pernikahan. Pak Leman tidak mau, dia suruh Intan bersabar dan anggap semuanya takdir. Pak Leman doakan, suatu hari nanti, Intan akan merasai kebahagiaan dan kedamaian. Pernikahan antara Intan dan Asad dilaksanakan sekitar pukul 1 pagi oleh Pak Imam kampung. Intan sah bergelar istri. Berkali-kali dia ingatkan diri sendiri, jika hidupnya menderita, dia akan lalui dengan tabah, dan jika bahagia, dia berjanji tidak akan lupa diri dan sentiasa bersyukur. Selepas bernikah, Intan duduk sendirian di bilik pengantin di rumah Pak Imam.
Asad dan 3 rekannya pergi semula ke pulau untuk mengemaskan barang yang tertinggal. Mereka juga akan bermalam di rumah Pak Imam, dan esok harinya, Intan akan ke bandar bersama. Malam itu, Intan hilang mahkota yang selama ini dijaga, tetapi Intan tidak ada pilihan lain, Asad sudah menjadi suami sah. Selepas berasmara, Asad kembali menjadi lelaki dingin. Intan menduga, mungkin Asad akui dia perempuan penggoda, karena secara tidak sengaja Intan membalas setiap belayan suaminya di atas katil. Asad mula menunjukkan kuasa vetonya sebagai suami. Asad menegaskan, dia tidak akan tunaikan tanggung jawabnya sebagai suami, tetapi, jika Intan berani memberikan tubuhnya pada lelaki lain, Asad akan pastikan Intan mendapat balasan. Asad juga tidak izinkan Intan memanggil namanya. Asad tidak menganggap Intan sebagai seorang istri, karena perkawinan mereka bukan dilakukan atas kerelaan. Asad menegaskan, Intan akan menjadi pembantu rumah, dan hanya boleh memanggilnya dengan panggilan tuan atau encik. Asad juga beri amaran, Intan akan didenda jika keluar tanpa kebenaran. Perbincangan Intan dan Asad masih diteruskan. Intan cadangkan pada Asad untuk bercerai, tetapi permintaan itu buat Asad sedikit marah. Asad menegaskan, dia tidak akan sesekali ceraikan Intan. Intan akan menjadi istrinya sampai akhir hayat. Intan juga akan rasa penyiksaan dan penderitaan sepanjang bergelar istrinya. Intan sekali lagi buat permintaan, jika dia dianggap seperti orang gaji, Intan mau dibayar gaji. Asad agak terkejut mendengar permintaan Intan, tetapi dia sehabis baik mencoba tidak melenting. Asad menawarkan gaji berjumlah 100 ringgit sebulan, dan Intan bersetuju. Asad terkejut mendengar persetujuan Intan, namun, dia menganggap Intan berlakon baik depannya. Asad menegur Intan yang tidur membelakanginya, kononnya ia menggambarkan perbuatan tidak baik pada suami. Intan berpaling ke arah Asad, dan Asad membelakangi Intan. Sepanjang malam, Intan menangis dalam hati mengenangkan nasib, hatinya bagai disiat-siat, tidak terbayangkan kesengsaraan yang bakal ditempuhi. 2 orang lelaki bertemu di tempat yang dijanjikan, lelaki 1 dan lelaki 2. Lelaki 2 datang agak lambat karena tergoda pada seorang gadis kecil molek, gadis itu ialah Intan. Di situ, lelaki 2 berbincang dengan lelaki 1 mengenai Samad dan Mustafa. Lelaki 1 perlu mencari Samad untuk mendapatkan bahagian hasil rompakan. Lelaki 1 juga menjelaskan, dia melakukan rompakan bersama Samad dan Mustafa 20 tahun lalu. Samad dipenjarakan 20 tahun dan sudah dibebaskan awal, dan Mustafa mati ditembak polis. Lelaki 1 mencari hasil rompakan di tempat persembunyian, tetapi tiada di situ. Lelaki 1 meneka, kemungkinan Samad telah memindahkan ke tempat lain, dan lelaki 1 minta bantuan lelaki 2 untuk mencari lokasi Samad. Lelaki 1 mahu menuntut semula haknya. Hari menjelang subuh, Intan mengemaskan pakaian Asad yang bertempiaran di atas lantai. Dia melipat satu persatu dan membetulkan selimut di tubuh Asad. Intan keluar bilik. Ketika itu Pak Imam sedang bersiap menuju ke masjid untuk menunaikan sholat subuh. Intan pinjam telekom untuk tumpang sholat di rumah itu. Pak Imam beri pinjam, dan sebelum bertolak, Pak Imam berikan kebenaran pada Intan untuk masuk ke dapur, siapkan sarapan untuk suaminya. Ketika Intan sibuk di dapur, Asad terjaga dari tidur. Dia mengenakan semula pakaiannya. Agak terkejut Asad melihat warna merah di cadar katil. Asad tidak menyangka, Intan masih perawan. Timbul rasa bersalah di hatinya, tetapi, ia sedikit pun tidak mampu mengurangkan rasa benci dan dendamnya pada Intan. Asad sakit hati, terpaksa berkawin karena ditangkap basah. Selama ini keluarga sering mendesak dia untuk berkawin, tetapi Asad menolak sekeras-kerasnya. Kini, dia terpaksa berkawin. Intan masuk ke bilik, perlahan-lahan dia mengemaskan tempat tidur. Asad mau Intan bersiap untuk pindah ke bandar. Intan buat permintaan untuk singgah di rumah Kamariah. Dia mau membawa bersama barang-barangnya. Asad beri amaran, bawa barang penting sahaja. Dia tidak mau barang tidak penting memenuhi rumahnya di bandar. Sebelum bertolak, Asad dan 3 rekannya bersarapan di rumah Pak Imam. Intan hanya duduk bersimpuh di belakang Asad. Pak Imam ada menegur mengapa Intan tidak makan bersama. Intan menjelaskan, dia akan makan selepas mereka semua makan. Asad memandang Intan sejenak. Intan tertunduk. Dia bimbang jika jawaban yang diberikan membuat suaminya tersinggung. Selesai bersarapan dan mengucapkan selamat jalan, Intan pergi ke rumah Kamariah untuk mengemaskan barang yang perlu dibawa. Asad dan rakan-rakannya menunggu di halaman. Dalam bilik, Intan mula mengingat kisah suka dan duka sepanjang menumpang di rumah Kamariah. Intan mengemaskan pakaian yang perlu dibawa. Dia juga membawa kotak warisan yang ibunya berikan. Kotak itu hanya boleh dibuka ketika Intan genap berumur 21 tahun.
Intan perlu menunggu setahun lagi. Intan baru berumur 20 tahun. Di halaman, Asad sudah tidak keruan menunggu Intan yang tidak muncul. Mazlan suruh Asad bersabar menunggu. Asad marah mendengar Mazlan berpihak pada Intan. Mazlan tidak ambil hati, dia tahu Asad baik hati. Asad menjadi seorang dokter baik, ramai pesakit yang suka mendapatkan rawatan pada Asad. Bahrain ikut mencelah, Asad sepatutnya bersyukur dapat bernikah dengan gadis secantik Intan yang pandai masak. Asad menegaskan, Intan wanita berhati busuk dan lahir dari benih haram. Mazlan hanya mampu mengeluh. Suratman mula mengusulkan agar Asad menceraikan Intan. Asad tidak mahu. Asad meninggikan suara. Dia minta 3 orang rakannya diam. Asad minta maaf pada rakan-rakannya karena marah tidak tentu pasal. Asad tidak mahu isu sama dibangkitkan. Asad juga beri amaran pada rakan-rakannya untuk merahasiakan pernikahannya dari pengetahuan keluarga. Asad bersedia masuk ke rumah Kamaria untuk mencari Intan. Belum sempat masuk ke dalam, Intan keluar membawa bersama barang yang akan dibawa ke bandar. Intan buat permintaan untuk menziarahi pusara arwah ibunya sebelum ke bandar. Asad menyindir Intan dengan kata-kata pedas. Mata Intan mula bergenang. Mazlan yang merasa kasihan melihat Intan, memujuk Asad untuk membawa Intan ke pusara ibunya. Setibanya di depan pusara, Intan mula berkongsi perkembangan diri, seolah-olah ibunya mampu mendengar. Intan mengaku masih berharap, seseorang akan datang untuk membebaskan dia dari penderitaan, tetapi ia mungkin tidak dapat dicapai. Dirinya seperti dedaun hijau di angin lalu yang sentiasa memerlukan air embun bagi memastikan kehijauannya terus segar. Selesai mengungkapkan salam dan selamat tinggal, Intan meninggalkan pusara ibunya. Dia melangkah keluar dari kawasan perkuburan dengan langkah lemah. Asad, 3 rakannya dan Intan singgah makan di sebuah restoran sebelum pulang ke tempat masing-masing. Intan bagaikan seorang hamba menuruti setiap perintah suaminya. Asad meletakkan barang Intan ke dalam bonet kereta. Mereka pun duduk dan memesan makanan. Intan menjawab tidak mempunyai uang ketika ditanya hendak makan apa. Asad memesan mie rebus sekali untuk Intan. Intan ingin ke tandas. Asad menemaninya. Alangkah terkejutnya Intan ketika seseorang menarik tangannya. Intan juga dipukul dan dimaki bertalu-talu. Seperti yang telah dijangkakan, Kamariahlah yang berani memukul Intan. Rubiah menjadi saksi. Perlakuan kasar ibunya ke atas Intan. Asad spontan menahan tangan Kamariah dari terus memukul Intan. Asad beri amaran, jika Kamariah masih coba menyentuh Intan, dia akan pastikan Kamariah menerima padanya. Kamariah menghina Intan depan semua orang. Intan dituduh anak haram. Kamariah sangat terkejut ketika mengetahui Asad ialah suami sah Intan. Rubiah dan Kamariah terpaksa beredar dari situ. Asad menghantar Intan ke depan pintu tandas. Sempat dia membasahkan sapu tangan di tandas sebelah. Mazlan dan 2 orang rakannya datang membantu. Asad minta Mazlan ambil peti kecemasan dalam kereta untuk merawat luka di muka istrinya. Mereka duduk semula ke meja untuk makan tengah hari, dan selesai makan, mereka terus bergerak pulang. Dalam perjalanan pulang, Asad dapat tahu wanita yang menyerang Intan ialah Kamariah, maci Intan. Asad sebenarnya ingin tahu kehidupan Intan di masa lalu, namun, ego dan dendam menguasai Asad. Intan dan Asad masing-masing memendam perasaan sayang yang mula tumbuh di hati. Asad terlalu ego untuk mengakui. Malah, Asad menegaskan pada Intan, insiden tadi tidak akan mengubah apa-apa. Kamariah duduk di teras rumah, hatinya lega karena Intan sudah tidak tinggal di situ. Kamariah juga tahu kisah sebenar mengenai Intan dan Asad dari Roslan. Kamariah resah memikirkan pekerjaan rumah, yang perlu dilakukan sendiri selepas Intan keluar dari pulau itu. Kamariah tetap bersyukur Intan keluar dari situ. Selama ini dia tahu suaminya selalu memandang Intan dengan renungan menggoda. Rubiah tidak berhenti menangis. Rubiah memalukan mereka karena hamil tanpa suami. Sebelum kembali ke pulau, Dahlan telah ditangkap polis karena menamatkan riwayat Osman. Bukti terlalu kuat. Dahlan sakit hati karena Osman tidak mau berkawin dengan Rubiah. Osman juga menghina Rubiah telah tidur dengan ramai lelaki pelbagai bangsa. Hampir menjelang tengah malam, orang kampung di pulau itu terkejut melihat kebakaran di rumah Kamariah. Mereka berusaha memadamkan api tetapi gagal. Mereka teringat kejadian kebakaran membabitkan pasangan warga emas setahun lalu. Pak Leman simpati terhadap nasib yang menimpa Kamariah dan Rubiah. Dia juga baru dapat tahu, Dahlan telah ditangkap polis. Pak Leman meneka, mungkinkah kejadian yang berlaku pada Kamariah adalah balasan Tuhan karena mereka menganiaya Intan selama ini? Hanya Tuhan yang tahu. Intan dan Asad tiba di sebuah rumah mewah. Asad berpesan, Intan tidak akan menikmati kesenangan hidup walaupun tinggal di sebuah rumah mewah.
Asad mengeluarkan barang Intan dari bonet kereta dan membuang ke lantai. Intan mengutip dengan cepat, ada Al-Quran di dalamnya. Asad beri peringatan pada Intan, jangan sesekali memanggil namanya. Intan mula memanggil Asad dengan panggilan Encik. Ismadi berlari dan memeluk Asad, dia memanggil Asad dengan panggilan ayah. Intan terharu melihat kemesraan Asad dan Ismadi, nampak Asad sangat menyayangi anaknya itu. Ketika Ismadi bertanyakan siapakah Intan, Asad menjelaskan Intan ialah pembantu rumah baru mereka. Ketika Serono berbual, muncul seorang wanita cantik dari dalam rumah. Wanita itu ialah Marina, adik kepada ayah Asad. Hubungan Asad dan Marina tidak rapat. Marina mempersoalkan keputusan Asad mengambil Intan menjadi pembantu rumah. Marina menganggap penampilan Intan terlalu kotor untuk bekerja di rumah itu. Asad menegaskan, walaupun rumah itu milik abang Marina, tetapi Asad yang membayar gaji semua pekerja, dan Asad berhak buat keputusan. Asad suruh Ismadi panggil Cik Jorah datang ke situ. Cik Jorah ialah tukang masak di situ. Asad suruh Cik Jorah bawa Intan masuk ke bilik, dan ketika mendengar Marina mau Intan buat sesuatu untuknya, Asad menegur Marina, tugas Intan di situ hanya mengemaskan bilik tidurnya dan Ismadi, bukan jadi pembantu Marina. Beberapa hari menjadi pembantu rumah di rumah Asad, Intan semakin rapat dengan semua pekerja di rumah itu. Intan ingin bertemu dengan madunya, tetapi masih belum kesampaian. Intan juga rahasiakan asal-usulnya, dia tidak mau meraih simpati orang. Hari Sabtu, Intan sibuk menjahit di dalam biliknya, kedengaran bunyi kereta masuk ke perkarangan rumah. Asad, Ismadi dan 3 orang rakan baru pulang dari bermain tenis. Intan ke dapur siapkan minuman untuk mereka, dan ketika membawa dulang minuman, dia terserempak dengan Asad. Asad mengambil dulang minuman dari Intan, dan Intan menjarakkan sedikit kedudukan mereka. Tanpa Intan sedari, Asad terasa dengan tingkah laku Intan, dan Asad meninggikan suara pada Cik Jorah. Dia mahu Cik Jorah sediakan 3 pinggan untuk rakan-rakannya. Cik Jorah heran, selama ini Asad tidak pernah bersikap seperti itu padanya. Intan serba salah tetapi dia tidak mampu berbuat apa-apa, dia hanya membantu Cik Jorah siapkan kerja rumah. Asad makan malam bersama Encik Effendi, Marina dan Ismadi. Intan hanya memerhati dari jauh. Intan mula memikirkan tentang keluarga Asad. Encik Effendi sudah berusia 50-an, dia berkawin muda, istrinya sudah meninggal dunia 3 tahun lalu karena jatuh dari tangga. Intan membaca sifat Marina, wanita itu sombong dan mementingkan diri sendiri. Marina memakai pakaian seksi dan tubuhnya dihiasi perhiasan mutiara. Cik Jorah pernah menyatakan, Marina sebenarnya menaruh hati pada Asad, tetapi Asad tidak mempunyai perasaan sama. Marina menjawab soalan abangnya ketika ditanya hendak keluar rumah selepas makan malam. Marina menjelaskan, dia tidak kemana-mana, dia hanya menjaga kecantikan dan penampilan sama seperti wanita di luar sana. Asad memuji Marina cantik tanpa memandang, anak matanya dari tadi tertuju pada Intan. Walaupun Intan hanya mengenakan baju kurung lusuh, kecantikan Intan tidak dapat dinafikan, hati Asad sudah terpaut pada istrinya yang dianggap hanya pembantu. Marina sangat sakit hati mendengar respons bersahaja dari Asad. Marina sebenarnya seorang janda yang diceraikan tanpa anak. Selepas bercerai, Marina tinggal bersama abangnya, hatinya sudah lama tertarik pada Asad, anak saudaranya. Intan membasuh pinggan di dapur, dia tawarkan diri membantu Cik Jorah. Ketika itu, Cik Jorah sudah masuk ke dalam bilik tidurnya. Intan mendengar gelak tawa Ismadi dan Encik Effendi di ruang tamu, terdetik rasa cemburu melihat kegembiraan mereka. Sebenarnya, dari tadi Intan rasa ada seseorang memandangnya di pintu dapur, tetapi setiap kali Intan menoleh, tiada sesiapa di situ. Intan segera menyelesaikan kerjanya dan masuk ke bilik, timbul persoalan dalam pikirannya mengenai istri pertama Asad. Intan ingin bertanya mengenai hal itu pada Cik Jorah, tetapi dia bimbang pertanyaannya disalah arti, risau dianggap menaruh hati pada Asad. Asad masuk ke bilik Ismadi, sekali lagi kanak-kanak 4 tahun itu bertanya, mengenai ibu kandungnya yang tak kunjung pulang. Setiap kali bertanya, Asad pasti akan menjawab, ibu Ismadi akan segera pulang. Asad suruh Ismadi tidur, sebelum melelapkan mata, Ismadi sempat buat permintaan, dia berharap ibu kandungnya sama seperti Intan. Hari berganti hari, Asad balik lewat dan Intan coba menidurkan Ismadi. Intan dan Ismadi berbual panjang, Intan sadar nasib dia dan Ismadi sama, mereka sama-sama merindukan kasih sayang orang tua, Ismadi rindukan ibu kandungnya, dan Intan perlukan kasih sayang seorang ayah. Ismadi minta kebenaran untuk memanggil Intan sebagai ibu, dan Intan sudah semestinya beri kebenaran, dia sebenarnya sudah jatuh sayang pada Ismadi. Selepas menghabiskan sebuah cerita, Intan mengucup kening Ismadi dan bersedia untuk keluar.
Di luar pintu, Intan terkejut melihat Encik Effendi. Dia minta Intan buatkan segelas susu, dan hantar ke bilik kerja. Intan buat seperti yang diminta. Samad datang ke pulau mencari Fatimah dan Intan, istri dan anak perempuannya. Samad bertanya pada pekerja di sebuah kedai makan. Samad dibawa berjumpa dengan Pak Leman. Pak Leman terkejut ketika tahu ayah Intan masih hidup. Pak Leman serba salah kerana menikahkan Intan tanpa wali. Dia menganggap pernikahan Intan dan Asad mungkin tidak sah. Pak Leman berharap Intan dan Samad dipertemukan kelak. Samad mengaku ayah kandung Intan. Samad juga menceritakan apa sebenarnya yang telah berlaku padanya. Dia dan Fatimah terpisah selama 18 tahun selepas dia dimasukkan ke penjara. Samad minta Pak Leman menunjukkan kubur arwah istrinya. Pak Leman juga memberitahu nama penuh suami Intan. Samad kemudian jalan menuju ke bandar. Seseorang telah menepuk bahunya dari belakang. Samad terkejut melihat orang itu. Intan masuk ke bilik tidur Asad. Dia perlu membersihkan bilik itu. Ketika itu, ada Ismadi di situ. Asad bersiap sedia untuk bekerja. Ismadi mengajak Intan ikut sekali ke pantai hujung minggu nanti. Intan menolak dengan alasan sibuk bekerja. Asad juga menolak permintaan Ismadi. Untuk mengajak Intan, Ismadi turun ke bawah untuk bersarapan, sempat minta ciuman dari Intan yang sudah dianggap seperti ibu kandung sendiri. Ketika Ismadi dan Asad keluar dari bilik, mata Intan tertumpu pada tupai yang berkejaran di luar. Intan ketawa geli hati. Asad menyergah di pintu, dia menegur tingkah laku Intan yang ketawa seperti orang gila. Asad juga menegaskan, hatinya tidak akan berubah lembut, walaupun Ismadi memanggil Intan sebagai ibu. Asad juga mengarahkan Intan memindahkan semula sapu tangan ke dalam almari, jangan letakkan ke dalam laci. Asad turun menikmati sarapan bersama keluarga, wajahnya ketika itu bagai singa yang sedang marah. Encik Effendi perasan perubahan anaknya semenjak balik dari pulau, tetapi dia tiada keberanian untuk bertanya, risau anaknya marah. Selepas selesai mengerjakan tugasnya sebagai pembantu, Intan mengisi masa lapang menjahit pakaian Asad yang koyak di bahagian ketiak. Ismadi tertidur di atas katil dalam bilik Intan. Beberapa menit kemudian, Intan berbual dengan beberapa pemandu lain. Rupanya, semua pembantu yang bekerja di situ tidak pernah melihat ibu kandung Ismadi. Mereka menduga, Asad mungkin sudah menceraikan istrinya. Hari Ahad telah tiba, Asad dan Ismadi mandi laut bersama Maslan dan kawan-kawan lain. Dalam kereta, Maslan mula menasihati Asad, jangan kerana wanita bernama Haryati, Asad sanggup berdendam dan benci semua wanita. Asad marah ketika Maslan menyebut nama Haryati. Dia minta Maslan diam dan jangan bersuara. Di pulau tempat Intan dibesarkan, orang kampung dikejutkan dengan penemuan sesosok mayat yang tertimpa dahan pokok rambutan berdekatan dengan rumah Kamariah. Rupanya Roslan mati dipanah petir. Orang kampung menguruskan mayat Roslan. Pak Leman dan Pak Imam berbual mengenai Intan. Pak Leman mengaku, dia menyesal kerana memaksa Intan berkahwin. Dia sebenarnya tahu, Roslan telah memfitnah Intan melakukan zina. Pak Leman rasa berdosa dan bimbang jika Asad tidak memperlakukan Intan seperti seorang istri. Pak Imam pula mulakan bicara, dia mendengar perbualan Asad dan Intan selepas melangsungkan pernikahan. Asad tidak akan melayan Intan seperti seorang istri. Pak Imam mengaku berdosa pada Intan. Pak Leman menganggap kematian Roslan ialah balasan Tuhan kerana memfitnah Intan. Pak Leman dan Pak Imam merancang untuk mencari Intan dan membawanya balik ke pulau. Mereka perlu mendapatkan kemaafan dari Intan. Marina berjumpa dengan Elizabeth untuk mendapatkan nasihat. Dia mau Asad tergila-gilakannya. Marina luahkan rasa kesalnya pada Elizabeth. Sudah banyak cara digunakan untuk memikat Asad tetapi masih tidak berjaya. Jarak usia Asad dan Marina tidaklah begitu jauh. Marina tua 5 tahun dari Asad. Marina menjelaskan, Asad sering marah tidak tentu pasal sejak akhir-akhir ini. Elizabeth cadangkan Marina coba berbogel dan berpakaian seksi depan Asad. Marina tidak mahu, risau rahasianya diketahui pembantu dan abangnya. Elizabeth juga ada bertanya mengenai nafsu Asad terhadap wanita. Marina menjelaskan, seseorang pernah beritahu padanya, Asad pernah berasmara dengan seorang wanita. Asad mampu berikan kepuasan selayaknya seorang lelaki normal. Elizabeth mempelawa Marina menikmati wine yang sudah lama disiapkan. Elizabeth juga mahu mengenalkan Marina kepada seorang lelaki kaya. Marina mulanya menolak, kononnya hatinya sudah terpaut pada Asad, tetapi selepas puas dipujuk, Marina bersetuju. Pada suatu malam, Intan masuk ke perpustakaan milik Asad. Intan minta kebenaran untuk datang ke majelis hari jadi anak salah satu pembantu rumah bersama Cik Jorah dan Ismadi. Asad beri kebenaran, sempat Asad bertanya jika Intan ada uang untuk membeli hadiah, dan dia menjawab ada uang.
Intan minta diri keluar, Asad minta segelas susu panas, dan Intan terserempak dengan Encik Effendi ketika menghantar susu. Intan akan membuat segelas susu untuk Encik Effendi kemudian. Intan menyiapkan segelas susu untuk Encik Effendi, dia letak di atas meja kerja dan terus merenung potret seorang wanita. Encik Effendi masuk dan mula menceritakan butiran pribadi berkaitan keluarganya. Encik Effendi menjelaskan, istrinya bernama Delina Hartono, seorang wanita berasal dari Indonesia. Istrinya melahirkan sepasang kembar yaitu Arsyad dan Asad. Perangai keduanya berbeda, Arsyad seorang pendiam, berbudi bahasa, dan lemah lembut seperti ibunya. Asad pula agak keras kepala, dan pemarah seperti neneknya. Arsyad telah berkenalan dengan Haryati ketika usianya 25 tahun, selepas 6 bulan berkenalan, mereka berkawin dan dikurniakan seorang anak lelaki dan anak itu diberi nama Ismadi. Encik Effendi juga menjelaskan, Ismadi bukanlah anak kandung Asad, Asad telah menjadikan Ismadi anak angkat. Selepas beberapa bulan kelahiran Ismadi, Haryati menunjukkan perangai sebenar, selama ini wanita itu hanya berpura-pura baik, dia seorang wanita yang pandai berpura-pura, tidak setia dan mata duitan. Haryati telah meninggalkan Ismadi dan suaminya untuk bersama seorang lelaki kaya dan berpangkat. Arsyad terlalu kecewa, dia mulai kehilangan pegangan agama dan selalu mabuk. Akhirnya, dia terkorban dalam satu kemalangan jalan raya. Kisah hidup Arsyad memberi kesan yang mendalam pada Asad. Asad sangat berdendam pada Haryati. Asad bersumpah akan menamatkan riwayat Haryati jika bertemu wanita itu kelak. Asad juga sangat membenci semua wanita, dan tidak percaya semua wanita. Asad menganggap semua perempuan perosak lelaki dan hanya mahukan kekayaan. Asad juga tidak mau berkahwin. Delina terkejut dengan kematian Arsyad, istrinya jatuh sakit. Asad selalu berada di samping ibunya untuk memulihkan semangat. Delina juga berjaya memulihkan semangatnya semula, tetapi dia terjatuh dari tangga dan meninggal dunia. Intan memberikan kata-kata semangat untuk Encik Effendi. Ketika Intan keluar dari bilik itu, Asad keluar dari sebalik rak. Dia mendengar perbualan Intan dan ayahnya sejak awal lagi. Asad menegur ayahnya, dia tidak setuju ayahnya ceritakan kisah keluarga pada Intan. Encik Effendi menegaskan, dia dapat rasakan Intan orang baik dan boleh dipercayai. Dia yakin, Intan akan simpan rahasia. Asad sebenarnya tidak mau Intan ketahui kisah hidupnya, dia mau Intan terus percaya Ismadi ialah anak kandungnya, dan sudah beristri. Kini, Intan sudah tahu perkara sebenar, dendam dalam hati Asad terhadap Intan semakin menjadi-jadi. Intan termenung di biliknya, dia mengimbas kembali cerita yang baru didengarnya dari Encik Effendi. Intan sadar, tidak mungkin dia mampu bersama dengan Asad yang sangat bencikan wanita, tetapi, Intan berjanji pada diri sendiri, dia akan bertahan di rumah itu demi Ismadi. Dia tidak mau Ismadi kehilangan kasih sayang seorang ibu. Asad juga seperti Intan, dia tidak dapat melelapkan mata memikirkan kejadian di masa lalu. Dulu dia seorang lelaki yang suka cinta satu malam dengan wanita, tetapi selepas peristiwa Haryati dan Arsyad, Asad berubah 100%, dia tidak lagi berfoya-foya di luar, dia banyak menghabiskan masa melakukan aktiviti sihat bersama rakan-rakan dan Ismadi, anak angkatnya. Selepas sekian lama Intan tidak mendengar kabar berita mengenai Mak Kamaria, Intan menitiskan air mata ketika membaca berita mengejutkan dari surat kabar, Dahlan telah dijatuhkan hukuman selama 5 tahun atas kesalahan menyebabkan kematian pemuda bernama Osman. Encik Effendi merupakan hakim yang menilai kes Dahlan, dia agak terkejut melihat reaksi Dahlan yang nampak macam tiada perasaan, ketika mengetahui berita kematian istri dan anaknya dalam kebakaran rumah. Intan tidak berdendam, dia mendoakan agar arwah Mak Kamariah dan Rubiah diterima di sisi Tuhan. Asad menghantar Intan, Ismadi dan Jorah ke majelis hari jadi. Asad tidak ikut serta, dia pulang ke rumah selepas menghantar mereka ke destinasi. Asad sendirian di rumah, ayahnya bertugas di luar kawasan. Sedang sibuk memikirkan banyak perkara, Marina memanggil Asad dengan suara yang sangat menggoda. Asad hampir tergoda melihat pakaian Marina yang terlalu menjolok mata, tetapi, ketika sadar wanita yang coba membelainya bukanlah istrinya, Asad memaki Marina, dia menggelar makciknya itu pelacur, dan beri amaran, akan patahkan leher wanita itu jika perkara sama berulang. Marina coba terus menggoda, dia mau berikan tubuhnya secara percuma, tetapi Asad tidak sudi, dia menghina Marina sebagai perempuan perosak lelaki. Di sebuah hotel, Samad bertemu kembali dengan rakan lamanya yaitu Mustafa. Selama ini, semua orang menganggap Mustafa mati ditembak dan terbakar dalam kereta, rupanya selama ini dia masih hidup tetapi hilang ingatan. Samad, Mustafa dan Riri melakukan rompakan 20 tahun lalu,
Mustafa telah memindahkan semua hasil rompakan ke tempat baru, tetapi, selepas berjaya pindahkan semuanya, Mustafa dipukul seseorang, dan ketika terjaga, dia sudah tidak mengingat apa-apa. Mustafa menggunakan identiti sebagai Jaka dan hidup sebagai petani. Samad berjanji akan membantu Mustafa untuk mencari lokasi sebenar hasil rompakan disembunyikan. Mereka akan membahagikan sama rata untuk memulakan bisnis jika Riri tidak munculkan diri. Asad menjemput Intan, Ismadi dan Cik Jorah dari majelis hari jadi. Sampai di rumah, Intan masuk ke bilik membersihkan diri dan menunaikan sholat. Asad keluar minum arak bersama Maslan. Asad terlalu mabuk dan Maslan menghantar Asad pulang ke rumah. Dalam perjalanan pulang, Asad menceritakan mengenai Intan yang masih perawan. Maslan hanya mendengar luahan Asad, dia tidak membalas. Dia tahu Asad ketika itu terlalu mabuk. Maslan bermalam di rumah Asad, dan keesokan paginya, Asad keluar berjalan-jalan bersama Ismadi dan Intan. Ketika berjalan-jalan, mereka terserempak dengan kawan sekolah Asad, seorang wanita bernama Maswati. Asad mengaku Ismadi sebagai anak dan Intan pengasuh anaknya. Asad kata, istrinya sudah lama meninggal dunia. Maswati menjemput Asad hadir ke majelis ulang tahun kelahirannya sebelum beredar. Ismadi menegaskan, dia tidak suka pada Maswati, karena Maswati memandang Asad dengan pandangan macam mahu makan orang. Intan nasihat Ismadi tidak bagus membenci orang lain. Asad rasa tersindir, dia beri amaran pada Intan, jangan sesekali menyindirnya. Dalam perjalanan pulang ke rumah, Intan teringat pada Maswati. Dia tidak suka cara Maswati memandang Asad, tetapi, Intan mula sadarkan diri sendiri, dia tidak patut cemburu. Asad tidak pernah menganggap dirinya sebagai istri. Asad sebenarnya mula kagum dengan Intan, tetapi perasaan bencinya terhadap wanita masih tertanam dalam diri. Bulan Maret sudah tiba, Intan genap berumur 20 tahun, dia merayakan hari ulang tahun bersama rakan sekerja secara kecil-kecilan. Dia sangat senang dan terharu karena tidak lagi bersendirian di hari ulang tahun. Intan juga menerima hadiah kain dari rakan sekerjanya. Intan banyak menghabiskan masa di dalam bilik untuk menjahit baju kurung. Selepas lama mengabaikan tingkah laku Asad yang berubah sejak pulang dari pulau, Encik Effendi memutuskan untuk berbincang dengan anaknya itu. Asad masih memilih untuk merahasiakan pernikahannya dengan Intan. Ayahnya mahu Asad berkahwin dan ada anak sendiri. Arwah ibunya pasti sedih jika tahu anak lelaki mereka masih bujang. Asad masih teguh dengan pendiriannya, menganggap semua wanita perosak lelaki. Asad marah ketika ayahnya bertanya, jika arwah ibunya juga seorang wanita perosak. Asad menegur tindakan ayahnya yang coba kaitkan arwah ibunya dalam isu tersebut. Asad beredar meninggalkan ayahnya, dia tidak mau bersikap kurang ajar pada ayah sendiri. Marina datang berjumpa Elizabeth, menceritakan semula detik penolakan Asad padanya. Marina minta cadangan pada rakannya untuk menakluki Asad. Elizabeth akan membantu. Sekali lagi dia mengingatkan tentang seorang lelaki kaya yang ingin dikenalkan pada Marina. Lelaki itu belum balik dari Jakarta, dia akan beritahu Marina sekiranya lelaki itu sudah pulang ke tanah air. Intan masuk ke bilik Asad, dia minta keizinan untuk ikut Cik Jorah ke pasar. Asad beri keizinan. Ketika itu, Asad sedang bersiap untuk hadir ke majelis ulang tahun Maswati. Intan minta Asad agar tidak lagi minum arak dan mabuk. Mendengar teguran Intan buat Asad melenting, dia memarahi Intan dengan nada suara yang tinggi. Intan berlari masuk ke bilik, Intan menangis, dan mengadu nasib pada arwah ibunya. Asad mula rasa bersalah, tetapi dia terlalu ego untuk minta maaf. Asad hadir ke majelis hari jadi Maswati, adik tiri Suratman. Asad tidak dapat berseronok seperti rakan-rakannya, pikirannya terganggu, ada bayang Ismadi dan Intan. Maswati mengajak Asad menari. Maswati tidak mau Asad pulang rumah selepas majelis. Asad menerima pelawaan Maswati, dia menganggap, mungkin dengan cara itu, dia dapat lupakan bayangan Intan. Asad mencadangkan pada Maswati untuk berjalan-jalan ke pantai. Ketika Asad berseronok bersama rakan-rakan, Intan masuk ke dapur membantu Cik Jorah membersihkan dapur, tetapi Cik Jorah sudah siapkan semua kerja. Intan bersedia naik ke bilik untuk menjahit baju. Encik Effendi memanggilnya untuk berbual. Encik Effendi memberikan hadiah hari jadi pada Intan. Intan membuka kotak hadiah. Rupanya Encik Effendi memberinya hadiah rantai leher emas berloketkan bentuk hati. Intan tidak mau menerima hadiah itu, tetapi selepas dipaksa, Intan menerima dan Encik Effendi membantu Intan memakai rantai itu. Intan terkejut mendengar permintaan Encik Effendi. Dia mau Intan mengubah sikap Asad menjadi lembut. Encik Effendi yakin Intan mampu melakukannya. Dia sendiri melihat Ismadi berubah menjadi budak baik, selepas Intan mencurahkan kasih sayangnya pada Ismadi. Intan menangis,
dia ingin berterus terang tentang hubungan sebenarnya dengan Asad. Intan mahu Encik Effendi tahu Asad sangat bencikan dirinya, tetapi Intan tidak sanggup. Intan menolak permintaan Encik Effendi. Intan tidak yakin dapat melakukannya, apalagi statusnya hanya sebagai pembantu. Asad dan Maswati tiba di sebuah pantai tepat pukul 12.30 tengah malam. Dalam kereta mereka mulai saling menggoda. Maswati mendesah halus, sengaja memancing nafsu berahi lelaki di sebelahnya. Bagaimanapun, Asad tidak dapat tunaikan permintaan Maswati. Bayangan Intan muncul dalam pikirannya. Intan seolah melihat kelakuan Asad ketika itu. Intan marah dan menangis. Maswati marah karena Asad menolaknya. Asad menghantar Maswati pulang ke rumah dan Asad juga pulang ke rumah. Asad melihat lampu bilik Intan masih menyala. Ketika itu jam sudah menunjukkan pukul 1.30 pagi. Beberapa menit kemudian lampu bilik Intan dimatikan. Intan kembali menyalakan lampu selepas pintu biliknya diketuk. Rupanya, Intan sengaja menunggu Asad tiba di rumah. Sebelum masuk tidur, Intan hampir menangis ketika Asad menyoal, apakah Intan sengaja tidak tidur untuk melihatnya pulang dalam keadaan mabuk. Melihat mata Intan yang mula berkaca menambah resah di hati Asad, dia menyuruh Intan tidur dan mengunci pintu bilik. Intan dan Cik Jorah ke pasar untuk membeli barang dapur. Cik Jorah meninggalkan Intan bersama barang yang sudah dibeli. Dia masuk semula ke pasar untuk membeli barang. Pak Leman terserempak dengan Intan. Pak Leman mula menceritakan kejadian yang berlaku di pulau. Kamariah telah mencekik Rubiah sampai mati dan membakar rumah. Roslan juga meninggal di Hembab Pokok, dan berita yang paling mengembirakan Intan ialah ayah kandungnya datang ke pulau mencari Intan dan ibunya. Pak Leman minta maaf bagi pihak orang kampung, selama ini mereka membuat tuduhan melampau mengenai asal-usul Intan. Pak Leman harap Intan dapat mengampunkan orang yang pernah buat salah padanya, dan sudi datang ke pulau untuk berjumpa orang kampung, yang mahu mendapatkan kemaafan dari Intan. Intan menjelaskan, dia sudah memaafkan semua orang, dia tidak dapat berjanji untuk balik ke pulau, risau suaminya tidak beri kebenaran. Pak Leman sedih selepas Intan menjelaskan situasi pernikahannya dengan Asad. Intan tidak dianggap sebagai istri, dia bekerja sebagai pembantu dan pengasuh di rumah suaminya. Sebelum beredar, Intan sempat memberikan alamat rumah kepada Pak Leman. Sejak pertemuan terakhir dengan Pak Leman, Intan sentiasa berpikir mengenai ayah kandungnya. Intan juga mempersoalkan, mengapa arwah ibunya berbohong selama ini, mengapa ibunya mengatakan ayah kandungnya sudah mati, padahal ayah kandungnya sebenarnya masih hidup. Semua persoalan tidak dapat dijawab. Intan hanya mampu berharap, suatu hari nanti dia akan dipertemukan dengan ayah kandungnya, untuk menjawab semua persoalan yang menghantui pikirannya. Intan, Ismadi dan Cik Jorah menghabiskan masa hujung minggu di rumah Cik Mariam, salah seorang pekerja. Di rumah Asad, Ismadi mau bermain dengan kanak-kanak di situ. Di situ, seorang lelaki coba mendekati Intan. Bohari nampak berminat berkenalan dengan Intan. Dia juga bertanya jika Intan mau bekerja di rumah keluarga Ismadi selamanya. Intan menjelaskan, dia tidak pasti, dia akan bekerja di situ selama mana dia diperlukan. Bohari mau teruskan perbualan, tetapi Cik Mariam datang membawakan minuman. Bohari beredar dari situ. Intan sedikit pun tidak menunjukkan minat pada lelaki itu. Di rumah mewah, Asad baru balik dari kerja dan tidur kepenatan. Ketika itu hanya dia dan Marina di rumah. Marina mengambil kesempatan, dia masuk ke bilik Asad dan menggodanya. Asad membalas belayan Marina. Asad seolah bermimpi sedang bermain cinta dengan seorang puteri. Asad tiba-tiba membuka mata dan sadar perempuan yang ada di atas katilnya ialah Marina, ibu saudaranya. Asad menolak Marina jatuh ke bawah katil. Asad memaki hamun Marina sepuas hati. Marina keluar dari bilik anak saudaranya dengan perasaan malu yang menebal. Asad menikmati makan malam bersama keluarganya. Marina tidak berani memandang anak saudaranya. Perasaan malu dan marah bercampur baur karena kejadian petang tadi. Marina mula menyuarakan hasrat untuk pindah keluar dan tinggal bersama seorang kawan. Effendi tidak menghalang, adiknya sudah besar untuk buat keputusan. Effendi dapat rasakan berlaku sesuatu di rumah itu, tetapi dia tidak mau ambil tahu. Asad bersetuju dengan keputusan Marina. Jika peristiwa petang tadi berulang, dia mungkin akan menamatkan hayat ibu saudaranya itu. Lelaki satu dan lelaki dua yang pernah bertemu dan berbual mengenai harta rompakan ialah Riri, Rakan Subahat Samad dan Mustafa. Dan lelaki dua ialah seorang pemuda yang pernah coba memperkosa Intan. Lelaki dua pernah dijatuhkan hukuman oleh Encik Effendi, seorang hakim yang mengendalikan kesnya suatu ketika dulu. Lelaki dua mula menjelaskan maklumat yang diperoleh sepanjang mengekori Samad. Dia tahu Samad sedang mencari anak gadisnya, yaitu Intan.
dia juga tahu Mustafa yang sembunyikan hasil rompakan dan Mustafa masih hidup. Dia juga tahu Intan ialah anak Samad yang hampir diperkosa. Kini, Intan tinggal di rumah Encik Effendi. Lelaki dua juga menjelaskan, Samad sedang berusaha memulihkan ingatan Mustafa. Mereka juga tidak tahu di mana hasil rompakan disembunyikan. Riri tidak mau bertemu dengan Samad dan Mustafa. Dia mau berpura-pura masih di penjara di Indonesia. Riri mula mengatur strategi, dia mengarahkan lelaki dua untuk terus melakukan siasatan. Hampir 4 bulan Intan tinggal di bandar, entah apa yang telah merasukinya, Intan tiba-tiba berani bersemuka dengan Asad, mereka berbual di perpustakaan tingkat bawah. Intan menjelaskan, lambat laun, hubungan sebenar mereka akan terbongkar. Sebelum perkara itu terjadi, Intan mohon agar Asad membebaskannya. Intan desak Asad untuk menceraikannya. Asad tidak mau, dia pelik melihat sikap Intan yang semakin berubah. Sebelum ini Intan hanya menuruti setiap arahan yang dia berikan, tetapi kini, Intan lebih berani mengungkapkan apa yang terbuku dalam hatinya. Intan sudah tiada daya merayu suaminya untuk melepaskannya, dia akhirnya berterus terang, ketika itu dia sedang berbadan dua. Asad mempersoalkan jika anak dalam perut Intan benar-benar anak kandungnya, Asad seakan menuduh Intan hamil anak lelaki lain. Intan menegaskan, dia tidak pernah tidur dengan lelaki lain, Asad lelaki berpendidikan, sudah semestinya Asad tahu, Intan masih perawan di malam pengantin. Intan tidak mau mereka menanggung malu, jika perutnya semakin membesar nanti, Asad menegaskan, dirinya tidak perlu menanggung malu, karena yang hamil ialah Intan bukan dia. Jawaban Asad benar-benar telah menghancurkan hati Intan, dia menangis dan berlari masuk ke bilik tidurnya. Ismadi masuk ke bilik ibu angkatnya, dia ikut menangis bersama Intan. Intan menjelaskan, dia kurang sihat sebab itulah menangis. Intan suruh Ismadi pergi bermain bersama ayahnya. Ismadi masuk ke bilik ayahnya dalam keadaan menangis. Dia mengadu, ibu angkatnya sedang sakit, dia mau ayahnya mengobati Intan. Asad, Encik Effendi dan Ismadi sedang menikmati makan malam. Kelibat Intan tidak terlihat ketika itu. Asad tidak berselera, dia naik berjalan menuju ke bilik tidur Intan. Dia risau jika Intan benar-benar sakit. Sebenarnya, Intan sedang sibuk menjahit baju kurung. Asad dan Intan bersoal jawab di muka pintu. Mulanya perbualan mereka mengenai kesehatan Intan, tetapi melarat ke kandungan Intan. Betapa sakit hatinya ketika Asad bertanya, apa yang akan Intan lakukan kepada anak dalam kandungnya. Intan sakit hati karena Asad masih membangkit masalah itu selepas kejadian di ruang perpustakaan. Asad tidak berhenti menanyakan status anak dalam perut Intan, dia mempersoalkan jika benar anak itu ialah anaknya. Intan menegaskan, dia menganggap dirinya sebagai janda dan anak dalam kandungannya anak yatim. Asad semakin marah, tetapi amarah Asad tidak lagi memberi kesan pada Intan. Dia menutup pintu bilik, dan hampir saja pintu terkena muka kacak Asad. Samad masih lagi coba memulihkan ingatan Mustafa. Selepas beberapa kali mencoba, mereka masih tidak berjaya. Samad mau ke pulau berjumpa dengan Pak Leman selepas ketua kampung itu memaklumkan, dia sudah berjumpa dengan Intan dan sudah mendapatkan alamat tempat tinggalnya. Pak Leman mau Samad datang ke pulau, dia akan berikan alamat Intan. Dia juga ada beberapa perkara penting yang perlu disampaikan tentang Intan. Marina duduk di sebuah restoran, menunggu kedatangan Elizabeth dan lelaki kaya yang ingin dikenalkan padanya. Elizabeth muncul bersama seorang lelaki bernama Khairuddin. Elizabeth beredar selepas berjaya memperkenalkan Khairuddin pada Marina. Khairuddin tahu Marina bekerja sebagai eksekutif di sebuah bank, dan Khairuddin mengaku seorang ahli perniagaan yang banyak berurusan di luar negara. Mereka berbual mesra dan saling tertarik antara satu sama lain. Asad meluangkan masa bermain tenis bersama Maslan, Suratman dan Bahrain. Suratman mau berbual berdua bersama Asad dalam kereta. Asad marah ketika Suratman menuduhnya menodai Maswati. Ketika mereka berdua keluar selepas majelis ulang tahun wanita itu, Maswati menyampaikan pada Suratman, Asad telah memaksanya melakukan perbuatan terkutuk. Asad menafikan sekeras-kerasnya, dia mengaku ada bercumbu dengan Maswati, tetapi, dia tidak melakukan perbuatan terkutuk itu, dia terus menghantar Maswati pulang. Suratman menyampaikan perasaan Maswati pada Asad, Maswati sangat mencintainya dan menunggu Asad melamarnya. Suratman mencadangkan agar Asad menceraikan Intan, dan berkahwin dengan Maswati. Ketika Asad menolak cadangan Suratman untuk menceraikan Intan, Suratman memberi ide lain, dia cadangkan Asad jadikan Maswati sebagai istri kedua. Sekali lagi Asad menolak, dia keluar dari kereta, tidak mau meneruskan perbualan.
Mazlan dan Asad merehatkan diri di rumah Encik Effendi selepas penat bermain tenis. Suratman dan Bahrain tidak ikut sekali. Mereka berbual tentang niat sebenar Suratman mahu Asad berkahwin dengan Maswati. Timbul keraguan di hati Mazlan, dia menduga mungkin Asad telah meniduri Maswati, tetapi Asad menafikan tuduhan itu. Perbualan mereka berlanjutan dengan topik Intan sedang hamil. Mazlan tidak terkejut ketika mengetahui kehamilan Intan. Dia percaya Asad ialah bapak anak dalam kandungan wanita itu. Mazlan geram karena Asad masih memilih merahasiakan perkahwinannya dari pengetahuan Encik Effendi. Setiap ayat yang keluar dari mulut Mazlan menunjukkan dia sebenarnya berada di pihak Intan. Asad tidak berpuas hati, dia menuduh Mazlan jatuh cinta pada Intan. Mazlan masih coba menasihati Asad, dia jelaskan tentang kebaikan Intan sebagai istri, dan memberi kasih sayang pada Ismadi yang sudah dianggap sebagai anak sendiri. Mazlan juga mengaku, jika dia belum bertunang dan Asad sanggup melepaskan Intan, dia mungkin jatuh cinta pada Intan. Asad marah, dia herdik Mazlan, suruh lelaki itu diam. Mazlan diam dan sebelum beredar dari situ, sempat dia melayangkan satu tumbukan di pipi kanan Asad untuk menyedarkan Asad. Intan menghabiskan masa hujung minggu menemani Ismadi bermain di kawasan kediaman Cik Mariam. Di situ, Intan berbual bersama Bohari, dia tahu lelaki itu sebenarnya menaruh hati padanya. Bohari mula menceritakan masalah pribadinya, dia sebenarnya tinggal menyewa sebuah bilik di kawasan itu, dia telah dibuang keluarga karena bergaduh dengan abang sulungnya. Bohari ada seorang teman wanita yang hampir bergelar tunangnya, tetapi, abang sulungnya merampas wanita itu. Bohari diusir keluar dari rumah, karena ibunya lebih sayang pada abangnya yang selalu memberi duit lebih pada keluarga. Selepas sekian lama, Bohari tahu perkara sebenar, rupanya bekas teman wanitanya yang mengejar abangnya karena harta. Bohari sadar abangnya tidak salah, abangnya juga tiada sebarang hubungan dengan bekas teman wanita Bohari. Intan tidak terkejut ketika Bohari meluahkan perasaan cinta padanya. Intan terpaksa menolak, dia tidak nyatakan mengapa dia menolak Bohari. Sempat juga Intan memberi kata-kata semangat pada Bohari untuk teruskan kehidupan dengan lebih tenang. Intan duduk di kerusi dalam bilik tidurnya, dia memikirkan pelbagai perkara, terutamanya tentang Bohari dan anak dalam kandungannya. Intan berharap wajah anak yang bakal dilahirkan mirip Asad. Sedang serono mengelamun, tiba-tiba pintu diketuk dari luar. Cik Jorah mahu berbual dengan Intan. Cik Jorah mengaku, dia sudah tahu Intan dan Asad sebenarnya suami istri. Dia terdengar pasangan itu bertengkar mulut. Intan menceritakan perkara sebenar pada Cik Jorah, termasuk dirinya yang sedang berbadan dua. Sebelum Cik Jorah keluar dari situ, Intan minta Cik Jorah rahasiakan perkara itu. Mustafa mempersoalkan tindakan Samad yang tidak datang ke rumah Intan selepas mendapat alamat. Samad menjelaskan, Intan tidak dianggap sebagai istri, dan rumah tempat Intan tinggal juga milik seorang hakim, yang pernah menjatuhkan hukuman penjara padanya. Samad mahu mereka mencari harta yang disembunyikan sebelum berjumpa Intan. Selepas berjaya nanti, mereka akan datang menjemput dan mulakan hidup baru bersama Intan. Maswati datang berjumpa Asad di hospital tempat lelaki itu bertugas. Maswati sangat marah selepas lelaki itu menolak cintanya. Maswati minta bantuan dari Suratman untuk menyatakan cinta pada Asad, tetapi ditolak. Maswati menghina Asad sebelum keluar dari situ. Dr. Rajesh masuk ke bilik Asad, dia menjemput Asad hadir merayakan ulang tahun anak mereka yang baru berusia 2 tahun. Asad akan hadir jika keadaan mengizinkan. Mazlan menjemput Intan dari rumah mewah Encik Effendi. Dia dan Normala, tunangnya, mengajak Intan ke pusat membeli belah. Selepas puas memujuk, Mazlan menjelaskan, seseorang telah memberikan uang untuk digunakan membeli pakaian baru untuk Intan. Intan meneka, orang yang baik hati itu ialah Encik Effendi, tetapi Mazlan coba menafikan. Intan mahu Mazlan berbaik semula dengan Asad, dia tidak mahu karena dia, persahabatan Mazlan dan suaminya terputus di tengah jalan. Sepanjang keluar bersama Mazlan dan Normala, Intan sangat gembira, dia menyaksikan betapa sayangnya Mazlan pada tunangnya itu. Walaupun baru pertama kali bertemu dengan Normala, mereka dapat bergaul mesra, lagipun Normala suka membuat lawak dan periang orangnya. Tiba di rumah, Intan menyimpan barang yang dibelinya dalam bilik Cik Jorah, dia risau Asad nampak. Intan merebahkan badan di atas tilam dalam bilik tidurnya, dia memandang rantai pemberian Encik Effendi, dia berjanji tidak akan menanggalkan rantai itu dari lehernya. Intan mula membelai mesra perutnya yang masih rata. Intan mula terfikir berbincang dengan Asad, jika lelaki itu sudi menggunakan namanya untuk dibin atau dibintikan pada anaknya. Intan tersentak ketika mendengar suara Asad, dia tidak sadar Asad berada dalam biliknya.
Asad mula mempersoalkan tindakan Intan keluar dengan Maslan tanpa keizinan. Disebabkan itulah, Asad mula samakan perangai Intan dengan Haryati, wanita perosak lelaki. Intan tidak berdiam diri, dia mempertahankan diri dan menjelaskan, dia keluar berdua bersama Maslan, Normala ikut sekali. Malam itu, hampir sahaja Asad meminta haknya sebagai suami pada Intan, dan Intan mula tergoda, tetapi ketukan pintu memberhentikan niat Asad. Sebelum keluar dari situ, Asad beri amaran pada Intan, untuk minta kebenaran jika mau keluar rumah. Seperti yang telah dijanjikan pada Intan, Maslan tunaikan janji untuk berbaik semula dengan Asad, dia datang ke hospital, Asad memaafkan, mereka saling berpelukan dan persahabatan kembali terjalin. Intan, Cik Jorah dan Ismadi meluangkan masa hujung minggu bermain di kawasan kediaman Cik Mariam. Di situ, Bohari ingin tahu alasan sebenar Intan menolak menjadi kekasihnya. Intan terpaksa berbohong, Intan mengaku sudah berkawin dan kini berbadan dua, suaminya meninggal dunia selepas 2 bulan perkawinan, lemas di tengah lautan ketika sedang memancing. Intan sudah berjanji pada diri sendiri, untuk tidak menduakan suaminya, dia tidak akan mencari pengganti. Asad memerhati dari jauh, dan ketika dalam perjalanan pulang ke rumah, Asad bertanya siapakah Bohari. Ismadi menjawab pertanyaan ayah angkatnya, dan Asad marah karena Ismadi menyampuk. Soalan itu sebenarnya diajukan untuk Intan yang sejak tadi diam membisu. Sebelum masuk tidur, seperti biasa, Intan masuk ke bilik Ismadi untuk membacakan cerita dan mengucapkan selamat malam. Ismadi tidak suka jika Intan dan Bohari berkawan, dia risau Intan akan meninggalkannya suatu hari nanti. Intan berjanji, dia tidak akan tinggalkan Ismadi, dia juga tidak akan berkawin dengan Bohari atau mana-mana lelaki. Intan menghantar segelas susu untuk Asad. Mereka berbual panjang, suasana juga mula berubah menegangkan. Asad menyoal, apakah Intan akan berkawin dengan Bohari jika Asad menceraikannya? Intan menjelaskan, dia tidak akan berkawin dengan Bohari, Intan tidak cinta pada lelaki itu. Banyak topik perbualan mereka malam itu, kebanyakan ayat yang terbit dari mulut Intan, membuat Asad semakin tidak tenang dan sukar melelapkan mata. Keesokan harinya, Intan, Ismadi dan Cik Jorah datang ke majelis hari lahir anak pemandu Encik Effendi. Di situ, Intan dipertemukan dengan Cik Bu Jamaliyah. Intan menceritakan apa yang berlaku pada hidupnya, dia juga mengaku cintakan suaminya, walaupun tidak pernah dianggap sebagai istri. Cik Bu Jamaliyah memberikan alamat dan nomor telepon rumah pada Intan. Dia mengalu-alukan kedatangan Intan, dan jika Intan perlukan bantuan, boleh terus menghubunginya, dia akan bantu Intan. Hubungan Marina dan Khairuddin tidaklah indah seperti yang diharapkan. Khairuddin bukanlah seorang ahli perniagaan tetapi seorang penipu. Khairuddin sengaja membuat Marina mabuk, dia suruh Marina tanda tangan cek, Khairuddin berjaya mengeluarkan semua uang simpanannya. Marina datang ke rumah Elizabeth menaiki taksi, rupanya Elizabeth dan Khairuddin berpakat menipu Marina, mereka mahukan uang Marina. Pergaduhan yang berlaku di rumah Elizabeth berakhir dengan penemuan 2 mayat. Khairuddin ketawa membaca keratan akhbar yang menyiarkan berita penemuan mayat Elizabeth dan Marina. Khairuddin datang ke rumah Elizabeth atas permintaan wanita itu untuk melancong ke Eropa, namun, dia sebenarnya berniat untuk menamatkan riwayat Elizabeth. Ketika tiba di rumah wanita itu, Marina telah menyelesaikan tugasnya. Khairuddin memutuskan untuk melenyapkan Marina, dia tidak mau kes mengenai penipuan uang berlanjutan. Intan sedang bermain dengan Ismadi di ruang tamu. Asad mengajak Intan berbincang di bilik perpustakaan. Alangkah terkejutnya Intan ketika Asad menuduhnya sengaja merosakkan pikiran Ismadi. Asad menuduh Intan sengaja memberikan kasih sayang dan memanjakan Ismadi secara berlebihan, karena berharap Asad akan melayannya sebagai istri. Asad memberi amaran, rancangan Intan tidak akan berjaya, Asad tidak akan menganggap Intan lebih dari seorang pembantu. Intan tidak mampu menunaikan permintaan Asad untuk berhenti curahkan kasih sayang pada Ismadi. Dia tidak mau kanak-kanak itu terasa hati. Tetapi, jika Asad tetap memaksanya, Intan tidak mau dia dipersalahkan jika berlaku sesuatu perkara buruk pada Ismadi. Intan mau mendapatkan kepastian dari Asad, apakah lelaki itu mau menggunakan namanya sebagai ayah pada anak dalam kandungannya. Asad sengaja membuat hati Intan sakit. Asad menegaskan dia tidak mau anak dalam perut Intan. Asad memberi kebebasan pada Intan untuk menentukan nama anak yang tidak akan diakuinya. Intan mendesak Asad agar menceraikannya, dan Asad tidak bersetuju. Intan beredar masuk ke bilik tidurnya, Cik Jorah memujuk Intan, dia minta Intan berkelakuan seperti biasa, dia mau Intan buktikan Intan seorang wanita luar biasa, imamnya kuat dan istri setia, dia yakin Asad akan berubah,
Cik Jorah juga menjelaskan, dia dapat rasakan Asad sebenarnya sudah jatuh cinta pada Intan, sebab itulah Asad menolak untuk berpisah. Asad tiba di banglo mewah Dr. Rajesh, dia ada ke lapangan untuk turut hadir memeriahkan majelis sambutan hari jadi anak dokter tersebut. Alangkah terkejutnya Asad melihat Intan juga ada di situ. Mazlan memperkenalkan Intan sebagai adik angkatnya. Asad terpegun melihat penampilan istrinya yang cantik luar biasa. Asad mula memperkenalkan Intan sebagai teman wanitanya pada tetamu yang hadir. Berlaku satu kejadian yang membuat Asad sakit, salah seorang tetamu menyentuh punggung Intan, dan Asad marah, lalu mengajak Intan pulang ke rumah. Sebenarnya, kehadiran Intan ke majelis itu adalah rancangan Mazlan. Mereka mau menjinakkan hati Asad untuk menerima Intan. Ia adalah salah satu rancangan yang telah disusun untuk mengubah pendirian Asad yang terlalu bencikan wanita. Asad menarik Intan masuk ke bilik tidurnya, pintu dikunci, Intan merayu agar Asad tidak berkasar padanya, Intan tidak mau kandungannya terancam. Sekuat manapun Intan coba menolak, Intan tersungkur lemas di pelukan suami, Asad terlelap selepas memuaskan nafsunya, Intan pula seakan mahu menangis, Intan menganggap Asad hanya mahukan tubuhnya. Intan buat keputusan untuk pergi jauh dari situ. Intan sempat mengucup Ismadi sebelum keluar meninggalkan rumah mewah itu. Keesokan paginya, Ismadi menangis mencari Intan. Dia masuk ke bilik Asad, mengadu ibunya sudah pergi meninggalkannya. Ismadi dan Cik Jorah sudah mencari ke setiap pelosok rumah. Mereka masih tidak menemukan Intan. Awalnya Asad menanggap Intan keluar sebentar untuk tenangkan pikiran, tetapi ketika membuka almari pakaian dan mendapati ianya kosong, maka, percayalah Asad yang Intan sudah pergi melarikan diri. Asad mulakan misi pencarian Intan, dia bertanya pada semua pekerja di rumahnya, tiada seorang pun yang tahu kemana Intan pergi. Asad juga bertanya pada Bohari, lelaki yang meluahkan cinta pada Intan, dan sekali lagi, Asad pulang rumah dengan perasaan hampa, masih tiada berita tentang Intan. Ismadi juga tidak berhenti bertanya di mana ibu angkatnya berada. Asad tidak berputus asa. Mazlan meneka, ada kemungkinan Intan pulang ke pulau, dan Asad minta Mazlan menemaninya pergi ke pulau esok hari untuk mencari tahu. Malam sebelum Asad bertolak ke pulau, Jamaliyah, kakak angkat Intan, datang mencari Intan, dan dia mendengar dari Cik Jorah yang Intan sudah tidak berada di rumah itu. Jamaliyah menegur tindakan Asad yang sanggup membuat wanita sebaik Intan menderita. Jamaliyah menjelaskan dia sudah tahu semua cerita tentang Intan. Dia meluahkan betapa dia kecewa dan marah pada Asad yang sanggup menzalimi Intan. Jamaliyah hampir saja membuka cerita mengenai latar belakang Intan yang penuh dengan penderitaan. Asad sebenarnya berminat mahu mendengar kisah hidup Intan, tetapi Jamaliyah tidak mahu bercerita lebih lanjut. Jamaliyah terharu mendengar pengakuan cinta Asad terhadap Intan. Dia mahu Asad berusaha mencari Intan. Dia berjanji akan membantu Asad. Asad menghabiskan masa di rumah semasa tidak bekerja. Dia teringat setiap ayat yang pernah diucapkan Intan, terutamanya tentang kebenciannya pada wanita disebabkan Haryati. Asad juga menjawab setiap pertanyaan yang Ismadi ajukan tentang ibu angkatnya yang masih belum ditemui. Terdengar bunyi kereta masuk ke halaman rumah. Encik Effendi baru balik dari urusan kerja luar kawasan. Asad tidak perlu beri penjelasan. Rupanya, selama ini ayahnya sudah mengetahui hubungan Asad dan Intan. Mazlan telah memberitahu semua perkara yang telah berlaku di pulau. Encik Effendi menjelaskan, dia sangat sayang pada Intan. Dia samakan Intan dengan arwah ibu Asad. Asad mengaku dia merasa berdosa pada istrinya. Dia juga kata, sebenarnya dia sudah lama jatuh cinta pada Intan. Selama ini dia coba menolak perasaan itu, karena bimbang pengalaman buruk yang Arsyad alami, terjadi pada dirinya. Encik Effendi nasihat Asad untuk mencari Intan. Dia tidak mahu Asad melepaskan sesuatu yang berharga dalam hidup. Dia tidak mahu Asad dihantui penyesalan sepanjang hayatnya. Asad dan Mazlan tiba di pulau. Mereka bertemu dengan Pak Leman. Akhirnya Asad mengetahui kisah hidup Intan yang penuh dengan penyiksaan dan penderitaan. Pak Leman juga ada kongsikan mengenai ayah kandung Intan yang datang ke pulau itu untuk mencari Intan. Dia telah memberikan alamat tempat tinggal Intan kepada Samad bin Daud, lelaki yang mengaku sebagai bapak kandung. Sebelum beredar dari pulau, Pak Leman menyuarakan harapan agar Intan datang ke pulau itu. Semua orang mau mendapatkan kemaafan dari Intan. Orang kampung merasa sangat berdosa karena menghina dan memulaukan Intan sepanjang tinggal di pulau itu. Di rumah, Asad berbual dengan Cik Jorah mengenai Intan dan ayah kandungnya. Asad ingin tahu apakah selama ini ada orang yang mengaku ayah kandung Intan datang berjumpanya di rumah itu. Cik Jorah menjelaskan, selama Intan berada di rumah itu, tiada sesiapa datang mencarinya. Cik Jorah mencadangkan agar mereka membuat laporan polis.
Dia yakin, pihak polis dapat mencari Intan dengan mudah. Asad tidak bersetuju. Asad menjelaskan dialah punca Intan melarikan diri. Dia akan berusaha mencari Intan secepat mungkin. Sudah 4 hari Intan menghilang. Ismadi sering sakit karena terlalu merindukan Intan. Hari Sabtu telah tiba. Asad menghabiskan masa di bilik perpustakaan. Dia keluar ke muka pintu ketika mendengar bunyi kereta masuk ke halaman. Suratman dan Maswati datang. Maswati mengaku, dia belajar ke luar negara karena hamil anak Asad. Dia terpaksa menggugurkan kandungan, semuanya karena Asad tidak mau bertanggung jawab. Asad teringat kembali satu cerita beberapa tahun lalu. Arsyad pernah keluar dengan Maswati sebagai Asad. Maswati coba menggodanya. Nasib baiklah iman Arsyad masih kuat. Dia memarahi Maswati. Suratman dan Maswati terkejut mendengar cerita sebenar tentang Arsyad dan Ismadi. Selama ini, Asad selalu bertukar tempat dengan kembarnya. Tidak ramai yang tahu tentang kembar Asad. Maslan satu-satunya sahabat yang tahu latar belakang keluarganya. Ketika itu juga, terbongkar kisah sebenar mengenai Suratman dan Maswati. Wanita itu sebenarnya mengandung anak Suratman. Mereka tidak boleh berkawin sebab adik-beradik tiri. Suratman tidak sanggup membuang janin dalam kandungan Maswati untuk kali kedua. Dia takut perbuatan itu memberi kesan pada adik tirinya. Asad menasihati mereka untuk berterus terang dengan keluarga. Masalah mereka pasti dapat diselesaikan. Suratman dan adiknya beredar dari situ. Akhirnya, hari yang ditunggu telah tiba. Asad dipertemukan dengan Intan. Rupanya selama ini, Intan menumpang di rumah Jamaliyah. Jamaliyah telah menghubungi Asad datang ke rumahnya, dan Asad masuk ke bilik yang ditempati Intan ketika istrinya sedang sholat. Intan hanya sadar kehadiran suaminya di bilik itu selepas selesaikan sholat. Perbincangan mereka mengambil waktu agak panjang, banyak ayat pujukan yang keluar dari mulut suaminya. Intan menjadi lembut hati dan bersetuju mengikut suaminya pulang ke rumah. Selepas suaminya mengungkapkan 3 kata, yaitu aku cinta padamu. Asad dan Intan keluar ke ruang tamu dengan senyuman gembira. Jamaliyah minta maaf pada Asad karena merahasiakan keberadaan Intan. Asad mengucapkan terima kasih karena Jamaliyah membantunya mencari Intan. Suami Jamaliyah berpesan agar Asad menjaga Intan dengan baik. Kepulangan Intan ke rumah membuat semua orang bahagia. Ismadi sangat bahagia ketika tahu dia bakal mendapat seorang adik. Ismadi mahukan adik perempuan seperti yang diharapkan Asad. Encik Effendi mengadakan majelis makan malam untuk menyambut kepulangan Intan. Terungkap juga satu rahasia. Rupanya sejak awal lagi Encik Effendi tahu Intan dan Asad suami istri. Sebab itulah dia menghadiahkan Intan loket emas. Encik Effendi gembira Intan berjaya menjinakkan Asad. Menjadi lelaki yang lebih menghargai wanita. Asad dan Intan kini tidur sebilik. Asad banyak menceritakan kisah dia dan kembarnya ketika di bangku sekolah. Intan jadi pendengar setia. Rupanya, Asad selalu jadi penyelamat Arsyad. Mereka saling melindungi dan saling sayang. Cik Jorah, Intan dan Ismadi meluangkan masa hujung minggu di rumah Cik Mariam. Mereka semua terkejut selepas dapat tahu Intan ialah istri Asad. Intan mau berjumpa Bohari untuk minta maaf karena menipunya, tetapi, Bohari sudah pindah dari situ. Tidak lama kemudian, muncul seorang wanita muda bernama Zurina yang mengaku janda, selepas suami dan anak lelakinya meninggal dunia akibat kemalangan jalan raya. Ketika ditanya tentang Ismadi, Intan menjelaskan, Ismadi ialah anak angkatnya, anak kepada kembar suaminya. Zurina beredar selepas mengambil beberapa biji limau kasturi. Intan tersenyum ketika Ismadi memuji Zurina orang baik. Dia beri es krim dan coklat pada Ismadi. Ismadi juga anggap Zurina sebagai ibu angkat kedua. Namun, Ismadi mengaku lebih sayang pada Intan. Bulan berganti bulan, tidak lama lagi Intan akan melahirkan anak sulungnya. Banyak kejadian berlaku, salah satunya ialah, Ismadi semakin sayang pada Zurina. Wanita itu banyak memberi barang-barang mahal untuk Ismadi. Tetapi, Ismadi agak kecewa karena Zurina tidak hadir ketika dia mengadakan sambutan hari jadi yang ke-5 tahun. Hari raya juga disambut dengan sangat meriah. Intan diajak ke pusara Delina dan Arsyad untuk kali pertama. Hubungan cinta Intan dan Asad juga semakin membara, dan Asad masih dikejar juru rawat nakal di hospital tempat dia bertugas. Hari yang ditunggu-tunggu telah tiba. Hujung bulan September, Intan selamat melahirkan seorang anak perempuan. Asad menamakan anaknya sempena nama ibu mertuanya, yaitu Fatimah. Kelahiran putri sulung mereka disambut gembira. Ramai rakan dan kenalan rapat datang berkunjung ke rumah untuk melihat Fatimah. Asad mengambil cuti untuk meluangkan masa bersama istri dan anak perempuannya. Zurina sempat melawat Intan di rumah mewah, tetapi, dia pulang dengan tergesa-gesa. Dia memberikan hadiah untuk Fatimah dan Ismadi.
Intan ada mempelawa Zurina untuk makan tengah hari bersama, tetapi Zurina tolak secara baik. Selepas beberapa bulan mencari harta hasil rompakan bersama Mustafa, Samad mulai perasan, orang yang bersama dengannya bukanlah Mustafa sebenar. Selepas mendesak, akhirnya orang yang menyamar menjadi Mustafa mengaku, dia sebenarnya Dollah, sepupu Mustafa. Orang yang mati terbakar dalam kereta ialah Mustafa sebenar, rupanya Dollah mahu sebahagian hasil rompakan milik Mustafa, Riri dan Samad, tetapi usahanya gagal. Samad tidak lagi mahu terlibat dengan Dollah, dia rela hasil rompakan itu ditelan bumi. Asad menghadiahkan sebentuk cincin emas mutiara dan anting-anting berlian. Intan terharu, tetapi dia menegur Asad karena suka membazirkan uang untuk membeli hadiah. Asad menjelaskan, cincin itu ialah cincin pernikahan sementara, dan anting-anting pula hadiah sempena hari lahir Intan yang ke-20 tahun. Ketika mereka leka bermain dengan Fatimah, kedengaran suara seorang lelaki memberi salam di muka pintu. Seorang lelaki memperkenalkan dirinya sebagai Samad bin Daud, ayah kepada Intan. Intan menyambut baik kedatangan ayah kandungnya. Asad mempelawa ayah mertuanya untuk terus tinggal di rumah itu, dan Samad bersetuju. Hampir seminggu Samad tinggal bersama Intan. Samad mula mencari tahu, jika arwah ibunya ada memberikan Intan sesuatu sebelum meninggal, dan Intan menjelaskan mengenai kotak yang ibunya berikan, dan kotak itu hanya boleh dibuka ketika usia Intan mencecah 21 tahun. Samad coba memujuk Intan untuk membuka kotak itu, tetapi, kedatangan Zurina membuat hajat Samad tidak kesampaian. Zurina memandang Samad seolah-olah lelaki di depannya itu seorang penjenayah. Ketika Samad masuk ke bilik, Zurina ada mempersoalkan pada Intan, apakah benar lelaki itu ayah kandung Intan? Wajah Intan sama sekali tidak mirip. Intan menjawab, wajahnya lebih mirip arwah ibunya. Intan sebenarnya ingin mendapatkan kepastian dari Zurina. Dia ingin tahu jika Samad ada kaitan dengan kematian arwah suami dan anaknya, tetapi niatnya terpaksa dibatalkan. Asad sering mendengar Intan bercerita mengenai Zurina, seorang janda cantik menawan. Dia mau berkenalan dengan wanita yang sudah menjadi kawan istrinya. Intan menjelaskan, Zurina segan berkenalan dengan Asad. Intan bergurau, dia bimbang Asad jatuh cinta pada Zurina. Asad meyakinkan dirinya hanya mencintai Intan, tiada wanita lain di hatinya. Intan juga menceritakan tentang Bohari pada Asad. Dia menolak cinta lelaki dengan satu kebohongan. Dia tidak sempat minta maaf, dan Asad memuji Intan seorang istri setia. Malang bagi lelaki yang berpura-pura menjadi Mustafa. Pihak polis menjumpai sesosok mayat di tanah perkuburan. Dollah dibunuh dengan kejam. Dalam sebuah bilik, Riri dan lelaki dua berbincang tindakan seterusnya yang patut dilakukan untuk mendapatkan harta hasil rompakan. Riri mahu segalanya selesai sebelum kepulangan ayah mertua Intan dari luar negara. Lelaki dua sudah tidak sabar bertemu dengan Intan, wanita yang hampir menjadi mangsa nafsu serakahnya dulu. Pintu bilik diketuk. Riri agak terkejut melihat seorang wanita di luar pintu. Wanita itu memperkenalkan diri sebagai Haryati. Dia mahu Riri menculik Ismadi, anak kandungnya. Haryati juga berisyarat untuk mendapatkan sebahagian hasil rompakan 20 tahun lalu. Jika permintaannya tidak dipenuhi, dia akan melaporkan kegiatan gelap Riri dan lelaki yang bersamanya pada pihak polis. Asad semakin sibuk bekerja di hospital. Kadang-kadang dia terpaksa bermalam di tempat kerja. Pada satu malam, Samad masuk ke bilik Intan. Dia mau melihat kotak pemberian arwah ibunya, dan ketika kotak itu diserahkan, Samad tiba-tiba mengeluarkan pisau. Dia mengaku bukan ayah kandung Intan. Intan berjaya keluar bilik, tetapi di pintu, seorang lelaki berpakaian serba hitam, berjaya mematahkan niat Intan untuk melarikan diri. Fatimah ditinggalkan sendirian. Intan dan Ismadi dibawa lari. Tepat pukul 3 pagi Asad tiba di rumah. Ketika itulah dia tahu Intan dan Ismadi dibawa lari oleh lelaki yang mengaku ayah mertuanya. Asad menelepon Maslan dan Bahrain. Dia perlukan bantuan untuk mencari di mana istri dan anak saudaranya. Penculikan Intan berjaya merungkaikan satu demi satu kebenaran yang selama ini disembunyikan. Orang yang mengaku bapak kandung Intan, bukanlah Samad sebenar, dia ialah Khairuddin atau dikenali sebagai Riri. Bohari yang sebelum ini pernah melamar Intan jadi kekasihnya ialah orang yang pernah coba memperkosanya di pulau. Manakala, Zurina yang mengaku janda dan coba rapat dengan Ismadi ialah Haryati, bekas kakak ipar Asad, dan ibu kandung Ismadi. Riri membuka kotak yang dirampasnya dari Intan. Dia terkejut karena tiada barang berharga dalam kotak itu, hanya ada helaian kertas yang ditulis dengan tulisan Jawi dan kata kunci lokasi harta disembunyikan. Ketika Riri dan Bohari sibuk mencari tahu lokasi harta, Intan dan Ismadi berusaha mencari cara melepaskan diri.
Selepas puas membaca surat yang ditinggalkan dalam kotak, akhirnya mereka mengenal pasti lokasi sebenar harta, ia disembunyikan dalam satu kubur lama. Bohari memeriksa tawanan sebelum pergi mencari harta, dia terkejut karena tawanan sudah melarikan diri. Selepas puas mengejar, mereka berjaya menangkap Intan dan Ismadi. Intan tidak sadarkan diri dan Ismadi memeluk Haryati. Ismadi tidak tahu Haryati ialah ibu kandungnya, yang selama ini menyamar jadi Zurina, janda cantik yang kematian anak dan istri. Haryati memukul Ismadi karena kanak-kanak itu menolak memanggil Haryati dengan panggilan ibu. Mereka semua bertolak ke tanah perkuburan, tangan dan kaki Intan dan Ismadi diikat ketat. Walaupun ketakutan, Intan masih dengan sikapnya, suka memberi nasihat tanpa menghiraukan situasi. Dia mengata Haryati, perempuan tidak tahu bersyukur, sanggup tinggalkan suami dan anak, untuk mengejar lelaki kaya raya. Intan memberi amaran, Haryati tidak akan dapat merampas Ismadi. Bohari juga tidak akan mendapat peluang menyentuh tubuhnya, sebentar lagi suaminya akan mengajar mereka. Asad tiba di tapak perkuburan, selepas berjuang habis-habisan, dia berjaya menumpaskan musuh, pihak polis berjaya memberkas semua penjenayah. Asad bersyukur karena Intan dan Ismadi tidak diapa-apakan. Asad juga marah ketika mendengar penjelasan Ismadi, Haryati telah memukulnya ketika Intan tidak sadarkan diri. Semua penjenayah telah dibicarakan dan dijatuhkan hukuman. Khairuddin atau Riri dijatuhkan hukuman penjara seumur hidup atas kesalahan membunuh Marinah, merompak, mengedar dadah dan menculik. Bohari menerima hukuman penjara 20 tahun dan 10 kali sebatan, atas kesalahan membunuh Dollah, memperkosa 3 orang gadis dan menculik. Manakala Haryati dijatuhi hukuman 6 tahun penjara, atas kesalahan meracuni Faizal hingga menyebabkan kematian. Faizal ialah kekasih Haryati selepas meninggalkan Arsyad 5 tahun lalu. Intan duduk sendirian di rumah. Suaminya pergi bekerja. Intan mula mengingat kembali perbualannya bersama suami. Dia ingin tahu, bagaimana suaminya tahu, dia dan Ismadi dibawa ke tanah perkuburan. Rupanya, Asad sudah lama mengetahui isi kotak yang ditinggalkan arwah ibu mertuanya pada Intan. Dia juga tahu lokasi kuburan yang dinyatakan dalam nota yang ditinggalkan dalam kotak itu. Asad juga mengetahui isi dalam kotak, tetapi dia tidak mau memberitahu Intan. Intan hanya akan tahu apa sebenarnya yang disembunyikan dalam kotak itu, ketika usia Intan genap 21 tahun. Intan akhirnya dipertemukan dengan Samad bin Daud. Encik Effendi telah mengesahkan, orang yang duduk berbual dengan mereka ketika itu ialah Samad yang sebenar. Encik Effendi telah menjatuhkan hukuman selama 20 tahun, dan Samad dibebaskan lebih awal karena berkelakuan baik. Samad menjelaskan, dia, sebenarnya ayah tiri Intan, Mustafa, ayah kandung Intan telah terkorban dalam letupan kereta, 6 bulan sebelum Intan dilahirkan. Samad juga menceritakan kejahatan yang pernah dilakukan 18 tahun lalu, bersama Riri dan Mustafa. Mereka berkali-kali melakukan rompakan, sampailah ditangkap polis. Samad memberikan gambar lama Mustafa dan dirinya. Intan menerima dan menyimpan gambar itu. Bukan itu sahaja, Samad juga menceritakan bagaimana perkenalan Mustafa dan Fatimah. Mereka mulai jatuh cinta selepas Mustafa mendapatkan beg tangan Fatimah dari tangan seorang peragut. Mereka berkahwin, dan selepas 3 bulan perkawinan, Fatimah mengandung. Samad mengesahkan Intan bukanlah anak luar nikah, dia anak dari pernikahan sah Mustafa dan Fatimah. Selepas kematian Mustafa, Fatimah hampir membunuh diri dan Samad berusaha memulihkan semangatnya. Selepas Intan dilahirkan, Samad dan Fatimah bernikah. Malangnya, seminggu selepas bernikah, Samad telah ditangkap polis. Samad tinggal di rumah keluarga Encik Effendi. Kepulangannya diterima dengan hati terbuka. Samad menceritakan semula kejadian yang menimpanya beberapa bulan lalu. Riri dan rakan subahatnya telah meninggalkan dia di sebuah kelong, dan selepas puas berteriak meminta pertolongan, Pak Leman datang bersama beberapa pemuda ke kelong itu. Mereka terdengar jeritan seseorang dan mereka ke situ untuk menyiasat. Pak Leman telah membawa Samad ke pulau untuk mendapatkan rawatan, sehingga kesehatannya pulih sepenuhnya. Intan dan Asad hidup bahagia bersama keluarga tercinta. Genap usianya 21 tahun, Intan membuka kotak pemberian arwah ibunya. Intan mengetahui semua cerita mengenai arwah ibu dan ayahnya dari surat yang ditinggalkan. Semua cerita yang ayah tirinya pernah ceritakan, sama dengan isi kandungan surat yang telah dibacanya. Intan juga tahu mengapa Makcik Kamaria sanggup melayannya seperti seorang hamba. Rupanya arwah ibunya dan Kamaria bukan adik-beradik kandung, mereka hanya adik-beradik tiri. Sepanjang menumpang tinggal di rumah Kamaria, Dahlan pernah beberapa kali mengajak arwah ibu Intan berkahwin,
tetapi ditolak. Dahlan juga pernah beberapa kali coba merogolnya, tetapi tidak berjaya. Ibunya juga menjelaskan, dia meninggal dunia karena penyakit paru-paru basah. Di akhir surat tertulis, ibu sentiasa sayang Intan selama-lamanya. Selepas bertahun-tahun hidup menderita, akhirnya, Intan mengecapi kebahagiaan bersama suami dan anak-anaknya. Mereka saling sayang dan melengkapi hidup masing-masing.